Qualcuno è cattivo. Eh sì. Poi ne è. Adè. Kaget. Telat. Sorry. Harusnya gue lebih. Harusnya gue lebih.
Boleh, boleh, boleh. Yang terakhir boleh sih, nggak siap gua. Cuman masih sih. Ini udah. Udah ini. Gua udah bilang. Nih. Nih. Tuh. Don't scream EZ yang enggak Big J. Makasih 17 bulannya Big J.